58 rumah rosak akibat dibadai ribut di 3 perkampungan di Tanjung Bidara, Melaka. Sebuah masjid turut mengalami kerosakan dalam bencana berkenaan. Kejadian berlaku kira-kira jam 9.40 pagi itu membabitkan Kampung Pasir Gembur, Kampung Air Hitam Darat dan Kampung Air Hitam Pantai. Kampung Pasir Gembur paling teruk terjejas apabila 50 kediaman rosak dilanda bencana itu. Manakala masing-masing 6 dan 2 rumah terjejas di Kampung Air Hitam Pantai dan Kampung Air Hitam Darat. Namun tiada mangsa yang cedera. Musibah ribut ini disifatkan paling buruk berlaku dalam tempoh 40 tahun. Tak ada angin pun, angin tak ada rasa pun. Dia datang tu tiba-tiba je. Bila hujan tu barulah ada angin sikit. Tu je. Baru nampak, rumah ada bobor pula. Kenapa bobor tak ada angin, tak ada kibut, cakap macam tu. Tutup bagi kau semua. Saya ingatkan ada orang tutup pintu semua. Kan? Saya keluar. Buka pintu, saya tengok. Tak pun ada terbang. Ada yang duduk tengah jalan apa semua. Kejadian itu mendapat perhatian Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tanjung Bidara, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof yang turun meninjau kampung yang ditimpa bencana berkenaan. Beliau memberi jaminan semua kediaman penduduk yang terjejas akan dibaik pulih segera. Kita mengambil tindakan segera dengan memberikan bantuan-bantuan segera bagi meringankan beban dan bersimpati terhadap mangsa-mangsa yang telah menerima kejutan. Tak ada amaran. Angkatan Tentera Malaysia ATM dan sebuah badan bukan kerajaan NGO turut membantu mangsa bencana.